Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Sekarang kita lihat pada contoh yang berkaitan dengan konsep SMART. Okay, sekarang dekat sini, soalan dia bagi tahu Samuel ingin menyambut majlis ulang tahun perkahwinan dengan isterinya. Highlight dulu. Isi penting ia ialah menyambut majlis ulang tahun perkahwinan dengan isterinya. Lepas tu, highlight lagi maklumat dia 6 bulan akan datang. Kemudian anggaran perbelanjaan dia ialah RM1,500. Dia menyimpan RM250 setiap bulan daripada pendapatannya sebanyak RM2,400 untuk mencapai matlamat kewangan beliau. Adakah matlamat kewangan Samuel memenuhi pendekatan SMART? Okay, kalau kita lihat dekat sini, konsep SMART yang pertama ialah spesifik ataupun khusus. Bermaksud dekat sini, apa yang Samuel ni nak buat sebenarnya? Okay, Samuel ni nak menyambut majlis ulang tahun. Ni, dekat sini kita dah tulis menyambut majlis ulang tahun. Tetapi ada dekat sini, dekat soalan ni ada bagi tahu dengan siapa. Jadi, kalau kita lihat dekat sini, maklumat ni kurang lengkap lah. Sebab tu saya tulis dekat sini dengan siapa. Pastikan tulis segala maklumat yang ada dalam penyataan yang diberi tu. Kemudian, untuk measurable ataupun boleh diukur. Apa maklumat yang boleh diukur dalam pernyataan ni? Okay, kalau kita lihat, dia kata anggaran belanja. Maksudnya yang dia nak, bajet yang dia nak guna ialah RM1,500. Okay, kalau kita lihat dekat sini, kawan kita tulis anggaran perbelanjaan yang diperlukan ialah RM1,500. Okey, betul ni, betul. Dia nak RM1,500 tapi kurang tepat. Jawapan dia yang sebenar ialah macam mana nak dapatkan RM1,500 ni tadi? Macam mana? Dia kena simpan. Jadi kita kena tulislah simpan. Okay, lepas tu apa tujuan? Tujuan kenapa? Dia mesti ada macam mana, bagaimana dan juga tujuan dia. Untuk boleh diukur ni kena ada dua ni lah. Bagaimana untuk simpan duit tu, bagaimana untuk dapat duit dan untuk apa? Tujuan dia apa? Yang ketiga ialah boleh dicapai. Boleh dicapai ni kita lihat dekat sini je lah. Apa yang dia boleh buat untuk dapat RM1,500 ni? Dia dah bagi tahu dia kena simpan RM250 setiap bulan. Jadi kita tulis dekat sini. Matlamat boleh capai dengan menyimpan RM250 setiap bulan daripada pendapatannya. Berapa? Dia dah bagi tahu dekat sini RM2,400. Jadi kita tulis salin je semua. Yang keempat ialah realistik, bersifat realistik. Bermaksud yang logik, yang boleh dia buat untuk mencapai matlamat dia tu. Dia boleh buat apa? Dia boleh buat simpanlah. Simpan RM250 setiap bulan. Okay, tempoh masa. Berapa lama dia nak simpan ni tadi? Kalau dekat sini, dia dah bagi tahu. Dekat sini dia nak 6 bulan. Jadi dekat sini 6 bulan lah. Jadi jawapan yang lengkap dan betul ialah macam kawan kita yang kedua ni. Yang ini hanya tertinggal perkataan nya saja. Yang lain tu kita tulislah ayat lengkap tadi. Menyimpan RM250 setiap bulan untuk apa? Untuk menyambut majlis ulang tahun perkahwinan dengan isteri. Okay, sama juga untuk yang lain. Lengkapkan jawapan tu semua. Okay, yang seterusnya. Oleh itu, Samuel, dia mengamalkan matlamat kewangan berpandukan konsep SMART. Dekat sini kita dah tahulah memang Samuel ni ikut konsep SMART ni tadi. Okay, kita lihat soalan yang seterusnya. Nyatakan sama ada matlamat kewangan bagi setiap individu berikut merupakan pendekatan SMART. Soalan ini soalan TP3. Okay. Pastikan highlight isi penting yang ada dalam soalan kita tu. Soalan A, Encik Hassan, dia nak buat apa? Highlight membeli sebuah kereta. Macam kawan kita ni dia highlight benda lain. Tertinggal membeli sebuah kereta. Sepatutnya macam ni lah. Membeli sebuah kereta baru berharga
RM85,000 jika beliau mempunyai wang mencukupi. Kalau kita lihat pada pernyataan ini, dia ikut konsep smart tak? Ikut pendekatan smart tak? Ada tak kelima-lima ni tadi khusus? Dia nak beli apa? Okey, ada. Nak beli kereta. Boleh diukur. Apa boleh ukur tak dalam ni? RM85,000 kan? Okey, boleh dicapai. Setiap bulan ada tak berapa yang dia kena simpan? Tak ada. Kalau bersifat realistik, dia boleh simpan berapa ringgit setiap bulan? Tak ada juga dekat sini. Tempoh masa, ada tak berapa lama dia nak simpan? Tak ada. Semua tak ada bermaksud dia bukan merupakan pendekatan smart. Seterusnya, soalan B, Chong An ingin membeli sebuah komputer riba. Highlight, membeli sebuah komputer riba, harga dia berapa ringgit? Lepas tu dia nak simpan berapa ringgit? Simpan RM400 sebulan. Lepas tu RM2,800 gaji dia. Berapa lama? 8 bulan. Jadi yang ini semua adalah mengikut konsep smart, pendekatan smart. Jadi tulis je lah merupakan pendekatan smart. Jadi selamat mencuba. Assalamualaikum. Bye.